teruskan semula secara rasmi projek itu. Tuan Dr. Mahathir yakin langkah teruskan projek ini akan menambahkan lagi dan mengelakkan spekulasi yang tidak mendatangkan manfaat kepada negara. 1MDB Barisan Nasional masih bermimpi di siang hari. MCA sudah tidak dapat diselamatkan lagi, kata Tony Kua. Setiausaha politik kepada Menteri Kewangan itu berkata demikian apabila Presiden MCA Datuk Seri Dr. B. Kasiang mempertahankan Wan Malaysia Development Berhad atau 1MDB sebagai berfaedah dan memainkan peran penting dalam pembangunan negara. Kasiang menegaskan kenyataan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad bahawa bandar Malaysia akan mempunyai nilai pembangunan kasar GDP sebanyak RM140 bilion dan jika digabungkan dengan projek Tun Razak Exchange TRX yang mempunyai GDP sebanyak RM40 bilion, jumlahnya adalah RM180 bilion. Katanya ia lebih daripada cukup untuk menampung hutang 1MDB sebanyak kira-kira RM30 bilion. Saya benar-benar terduduk bagaimana B, seorang jurutera profesional yang memiliki kedoktoran pada namanya, boleh tersilap bahawa GDP adalah keuntungan yang boleh digunakan untuk membayar hutang RM31 bilion 1MDB, kata Tony Pua dalam satu kenyataan. Menurut Tony Pua, GDP bukan keuntungan. Sebaliknya, GDP merujuk kepada nilai harta, campuran kos pembangunan, campuran keuntungan kepada pemaju. Ini bermakna keuntungan ialah GDP setelah ditolak nilai hartanah dan kos pembangunan. Menurut Tony Pua, Presiden MCA itu sangat terdesak untuk mempertahankan Datuk Seri Najib Tun Razak dan 1MDB sehingga menggunakan GDP sebagai ukuran untuk membayar hutang. Walaupun GDP untuk bandar Malaysia dan TRX digabungkan menjadi RM180 bilion, kerajaan Malaysia tidak memiliki GDP itu. Ia adalah pembangunan projek hartanah yang dimiliki oleh pemaju hartanah yang memutus